kita menyimpan kawasan tadahan yang besar untuk bekalan air ke negeri Kedah, Perlis dan Pulau Pinang. Pulau Pinang ni kita nak ambil balik lah. Pasal dia tak bayar air kita. Dia ambil air. Lama lah lah. Batu tu dah pakai air daripada Sungai Muda. Kupang tak bayar Kita mula buat rundingan untuk pembayaran ni tahun 2010 Zaman Ustaz Zizan Sambung-sambung Tak mau bayar tak Tak mahu bayar kita ambil negeri tu boleh Mula-mula beritih mari Dia tipu 1786 Dia sebenarnya dia nak Mari duduk merisik tu 1781 1786 dia menyatakan hasrat mari duk menipu lah 1791 mula tanda tangan perjanjian tahun 1800 1800 ambil pula seberang perai ambil lagi 60 gelung pulau dibayar 6000 pound sterling ditulis dalam perjanjian ambil lagi seberang perai tahun 1800 Tambah lagi 4000 Spanish dollar. Spanish dollar bukan poster. Spanish dollar pada masa itu macam USD lah ni lah. Mata wang antarabangsa yang dipakai masa itu. Spanish dollar. Jadi 10000 berlaku perang British ni jahat tuan-tuan bila ada perjanjian dengan British kita minta perlindungan daripada serangan siam. Dia pergi cocok siam, suruh serang. Bila cocok di siam, suruh serang. Dia tak tolong pun. Malah pada waktu perang musuh bisik 1821-1842, siam serang daripada darat, British bekal senjata kepada siam untuk serang kedah. Dia dia tolong tembak pula daripada laut sebab tu kita perang tu teruklah lah mendatangkan kehilangan jiwa yang begitu ramai daripada 30 ribu penduduk dalam kota Kuala Kedah yang lari lari kata lah lari sampai pekan darat tu pekan darat tu dia pekan darat Pulau Pinang tak eh pekan darat Kedah yang hidup daripada 30 ribu dalam kota tu tinggal 6 ribu Sepanjang 20 Satu tahun tu Siam bunuh Orang Kedah ni ramai British bagi senjata lagi Ah jahat British ni Tahun 1869 Ada beberapa Perjanjian lagi lepas tu 18 tahun 1900 1832 1869 perjanjian yang terakhir dipanggil treaty pun bukan ditandatangani oleh sultan ditandatangani oleh British dan Siam bahagi lagi seberang perai yang ada sekarang itulah asal diambil seberang perai itu 60 relung 60 relung sekarang keluasan seberang perai yang diambil menjadikan wilayah Pulau Pinang itu 260 ribu gelung 74 ribu hektar 260 ribu gelung daripada 60 gelung tak payah duit tentu sekalian itulah wilayah paling strategik dalam Kedah ada pelabuhan, ada laut, ada laluan Selat Melaka semua kegiatan ekonomi berlaku di situ maka British Torres pula sudah berang perai beri ke orang lain tinggal kita hutan dan sawah padi maka dia kata kita miskin dan tak maju masa kita malas tak betul tuan-tuan kalau wilayah kita tidak diagih-agihkan tidak dipecah-pecahkan macam ada macam ada hari ini negeri paling maju di Malaysia ni adalah Kedah Darul Aman tapi oleh kerana jahat British menjelang kemerdekaan tahun 48 ada gerakan untuk memisahkan Pulau Pinang daripada tanah Melayu gerakan ahli-ahli perniagaan Cina campur dengan British lah masa tu British ada sini lagi nak pisahkan Pulau Pinang daripada tanah Melayu ni macam Singapura maka pemimpin-pemimpin pada masa tu nak elak berlaku lagi Singapura Singapura ni dijual 60 ribu jadi satu wilayah Pulau Pinang nak jadi macam juga ada gerakan tu dah maka Tuku Abdul Rahman Raja Sultan pertimbangkan untuk hadapi gerakan ni sukar kerana digerakkan oleh orang-orang kaya ahli-ahli perniagaan dan tokoh-tokoh politik British Makalah berlakulah apa yang berlaku Desain tahun 48 tu Seketuan Tanah Melayu, sign lagi perjanjian kemerdekaan tahun 57, sign lagi pembentukan Malaysia tahun 63. Jadilah apa yang ada sekarang ini sebuah negeri yang cantik, indah, strategik, hebat, agung, dipecah belahkan, dipisahkan wilayah strategik, dari segi ekonomi dan sosio politik. Tinggal kita negeri ini. Adakah setelah mengetahui semua fakta sejarah ini, semua gerakan-gerakan yang telah merugikan negeri ini, adakah anak cucu kepada para pemimpin terdahulu hanya boleh berdiam diri? Atau kita ada kewajipan untuk menyuarakan hak dan tanggungjawab kita yang tak dapat dilaksanakan pada masa lalu? Itu yang sedang dibuat pada waktu ini. Alhamdulillah. Selepas lima tahun. Saya mula lontarkan ini tahun 2020. Beberapa kali. Ini tahun yang kelima. Maka hal ini telah menjadi bahan perbincangan, perdebatan. Banyak dokumen-dokumen. Mula dikumpulkan. Dan kita sendiri di pihak kerajaan negeri di atas tekad dan kesungguhan untuk memperbetulkan kembali sejarah yang dijulingkan fakta-fakta yang disembunyikan gerakan-gerakan untuk melemahkan sekarang ini dalam proses akhir untuk kita kemukakan tuntutan kita besarlah kerja ini kalau tak selesai di zaman saya ini Mungkin okay, generasi selepas saya Pemimpin-pemimpin yang akan datang Selepas saya ini Selepas saya Bapak Munir Mungkin hal ini belum dapat diselesaikan Kerana mungkin rumit, mungkin panjang Tapi insya Allah Dokumen yang kita kumpulkan setelah Beberapa tahun ini Pasukan kita berulang alik Ke London Ke Belanda ke Indonesia, ke Goa, ke India. Di mana saja ada dokumen kita tersimpan. Untuk kita kumpulkan semua fakta. Orang kata saya nak langgar perlembagaan. Tentuas sekalian, perlembagaan persekutuan itu datang kemudian. Apakah yang membentuk perlembagaan persekutuan? Perlembagaan persekutuan dibentuk oleh persetujuan-persetujuan negeri-negeri. Untuk membentuk persekutuan Malaysia tahun 1963. Bagaimana persetujuan-persetujuan itu dibentuk? Adakah atas bona fide, suci hati, ikhlas, ataupun atas paksaan atau atas penipuan? Semua benda-benda ini patut dibincangkan semula. Di hari anak cucu sudah ada kebijaksanaan, kepandaian, cerah dah peti mataha. Faham dah sejarah, tahu dah cerita, jumpa dah dokumen. Pada masa ini Takkan kita nak duduk diam lagi Pada masa lalu mungkin Tok cek kita cari dokumen tak jumpa Sejarah disembunyikan Dipesongkan Dijulingkan Tak diberitahu benda yang sebenar Maka persetujuan Untuk membentuk perkara satu kurungan dua perlembagaan tu Memang jadi legutuh Adakah perkara ini tidak boleh dibincangkan lagi? Sudah, aku mati. <coughs> saya tengok perlembagaan seketua ada dipindah. Ke negeri lain negara lain ada mahkamah perlembagaan. Bukan saya nak langgar undang-undang. Kita akan mulakan proses ini berdasarkan semua akta dan undang-undang yang ada dalam sistem yang kita pakai. Mana yang tak betul pada masa lalu harus diperbetulkan pada masa ini supaya generasi akan datang tidak hidup dalam penipuan dan penindasan, penginayaan dan ketidakadilan. Sekarang inilah detik waktu yang sesuai untuk dicungkir keluar, didedahkan, diceritakan hakikat sebenar yang terjadi pada masa lalu untuk kita betulkan pada masa ini supaya pada masa depan generasi kita hidup dengan lebih baik di negeri Kedah Darul Aman yang kita cintai bukan kerja saya nak pergi cari gaduh dengan siapa-siapa kerja saya ialah berjuang untuk kemajuan berjuang untuk hak dan keadilan bagi seluruh rakyat negeri Kedah Darul Aman